Daripada empat jenis perkahwinan ini, yang mana paling bagus? Ada yang berkahwin kerana harta, pangkat, duit, jawatan. Ada mak bapak yang tolak pinangan Tok Siak. Pasal dia Tok Siak. Diterimanya panggilan pangin, pinangan arkitek. Pasal arkitek. Yang arkitek tu semayang pun tidak. Mengaji pun tidak. Apa pun tidak. Ditolaknya pinangan Tok Siak. Pasal Tok Siak gaji RM400,500. Campur dengan baca tahlil 4 kali sebulan dapat 800 lagi 8 setengah Ditolaknya Tok Siak Sedangkan Tok Siak orang yang ada agama Nabi kata kamu tunggulah kemusnahan akan berlaku kepada anak kamu Sebab tu tak kira lah dia Tok Siak kah Dia ustaz kah Dia arkitek kah Dia cikgu kah Dia doktor kah Yang diambil kira ialah agamanya Dan itulah yang boleh menyelamatkan Nabi berkata Barang siapa yang berkahwin akan perempuan kerana hartanya dan elok rupanya nescaya akan diharamkan hartanya dan elok rupanya Siapa-siapa yang kahwin dengan perempuan kerana harta si perempuan Allah haramkan laki-laki tadi merasai harta si perempuan Tuan-tuan kahwin dengan janda kaya pasal tuan-tuan nak ambil kaya dia tuan-tuan takkan dapat kekayaan dia Tuan-tuan kahwin dengan anak dara sebab nak dapat duit daripada anak dara, tuan-tuan takkan dapat duit dia. Sebab niat kita bukan kerana Allah. Bila niat bukan kerana Allah, kita tak boleh. Saya ada satu sahabat yang kahwin kerana harta, tuan-tuan. Saya pergi ziarah di rumah dia. Sebelum dia kahwin, saya kata, "Saudara sihat, jangan. Tak sekufu. Kita orang susah, dia orang kaya, tak sekufu. Carilah orang padan dengan kita. Nak juga." Bila dia nak ambil remote, nak pasang TV, remote nak pasang TV, isteri dia batuk je. <coughs> dia letak balik remote, terus tak buka. Tak boleh rasa tengok televisyen sebab televisyen itu isteri beli. Nak naik kereta pun tak boleh rasa. Saja-saja nak pergi kerja tak boleh naik kereta, naik motor. Melainkan kalau nak pergi pasar, isteri ikut barulah dia boleh merasa bawa kereta. Ni yang Nabi sebut Sebab niat kamu kahwin Bukan kerana Allah Niat sebab nak ambil harta Nabi kata siapa yang berkahwin kerana lawa Dia takkan rasa nikmat lawa isteri dia itu Cuba tuan-tuan tengok orang yang cantik-cantik Anaknya apa orang Cuba tuan-tuan tengok orang yang tak ubah cantik Anaknya apa orang Cuba tuan-tuan tengok artis Anak artis mana yang ada 10 orang anak Tulah abang. Artis mana yang ada 10 orang? Ratu cantik mana yang anak dia 8 orang? Bagitau. Habis-habis buat 2 orang, 3 orang, betul tak mahu dah. Cukuplah. Pasi apa? Pasi nak jaga lawa. Nak pegang pipi malam-malam pun tak boleh. Abang, wei ni, wei tenim Tak boleh pegang. Nak pegang pipi pun tak boleh. Sebelum tidur, isteri pesan, Abang, saya nak pakai putih telur. Abang jangan pegang tau, nanti berkedut. Merenin muka isteri ni, berminyak ni. Buah putih telur. Lepas tu bila masa Abang boleh pegang, sabarlah, tak lari gunung dia kejar. Malam besok timun pula. Tempek timun pula. Malam lusa pula, tomato pula. Malam tunggi maskara pula nampak mata aja dua aduh. Bila untuk abang nipah tuan-tuan takkan dapat rasa. Tapi kalau tuan-tuan dapat agama, tuan-tuan pilih isteri, pilih suami kerana agama, kata Nabi, barang siapa yang berkahwin kerana agama, nescaya diberi rezeki oleh Allah Taala, hartanya menambah, hartanya melimpah, dan eloknya dia akan dapat rasa anak ni boleh kata tiap-tiap tahun beranak. dia rasa sungguh tuan-tuan mai kena hak jenis ratu ni ya Allah kadang-kadang dia ikat peranakan kadang-kadang dia tak mau anak dia kata kat suami dia kalau abang nak beranak abang sendirilah beranak saya tak mau kan? esok habis gelebih sana gelebih sini ni hak nabi duk sebut ni dan dipaham daripada dua hadis ini Sepatutnya kita bersungguh-sungguh memilih perempuan dan laki-laki yang mempunyai agama kerana berkahwin dengan mereka menolong berbuat ibadat dan menolong mendirikan agama. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pilih suami yang beragama, insya-Allah rumah tangga kita bahagia. Siapa-siapa yang pilih isteri orang yang beragama daripada tuan-tuan tak boleh baca Quran, isteri tuan-tuan akan ajar tuan-tuan baca Quran. Daripada tuan-tuan tak pernah bangun semaya malam, isteri akan bimbing tuan-tuan bangun semaya malam. Daripada suami tak pernah puasa sunat, isteri akan ajak suami dia bersahur dan malam-malam buka puasa sama-sama. Ini kelebihan pertama. Ciri nombor satu, hendaklah memilih yang beragama. Yang terakhir, ciri yang kedua, sunat memilih akan calon calon yang mempunyai baik perangai yang kedua Nabi suruh kita ambil isteri ataupun suami daripada kalangan daripada kalangan yang baik perangai kalau harap lawa saja perangai tak cantik tak guna kalau agamanya bagus baca Quran ni kalah paridah maksaman rogayah sulung pun kalah Radi Kamara Hailan pun kalah. Punya sedap suami baca Quran. Tetapi kedekut. Jangan pilih. Macam mana kita nak tahu suami kita kedekut ustaz? Sebab tu isteri, perempuan, suami bertunang. Tiga bulan bertunang itu untuk apa? Untuk test Bakal suami aku ni buruk ke tidak buruk perangai dia? Bila buruk perangai, putuslah. Itulah tujuannya bertunang. Tuan-tuan ingat bertunang ni apa benda? Cok. Dia bukan cok atau chicken cok. Bukan. Bertunang maknanya sesuai atau tak sesuai. Bapa-bapa, ibu-ibu tengok tunang anak-anak. Kalau dia telefon kita dengan kasar. Pakcik, Siti tak Siti? Siti tak ada. Ni siapa ni? Ni saya lah. Zul, tunang dah. Kenapa ni kasar-kasar ni? Tak, Siti janji nak tengok wayang adenan sempit. Saya tunggu dua jam dah tak sampai-sampai ni. Masa bertunang dah macam itu. Cancel lah. Masa bertunang masuk dalam rumah kita cekak pinggang. Pakcik, anak pakcik tunang saya. Takkan saya tak boleh keluar. Tuan-tuan buh pernah ajak lah. Masa bertunang dah ambil kad anak tuan-tuan. Dah jadi macam kad bank dia. Masa bertunang dah suruh anak kita Garanti pinjaman dia Masa dia dah bertunang dengan anak kita Dah suruh anak kita buat personal loan Atas nama anak nak pakai untuk dia Ini menunjukkan ciri-ciri buruk perangai Cancel lah pertunangan Jangan tuan-tuan bagi menikah juga Esok anak kita rosak Kita yang payah Itulah makna tunang Tunang itu nak menilai akhlak tapi ustaz dalam 3 bulan ustaz. 3 bulan kalau dia berlakon jadi baik ustaz macam mana ustaz? Manusia setiap hari tak boleh berlakon. Kalau dia berlakon jadi baik, lama-lama dia akan terbongkar kejahatan dia. Kalau waktu dia bertunang dengan anak kita, anak duk mengadu pada kita, Pak, Abang Din keluar dengan perempuan lain. Hari itu dengan lain, hari itu dengan orang lain pula. Macam mana ni, Pak, saya tunang dia, tapi dia duk kawan dengan orang lain. Putuslah. Itu saja senang. Tapi masalah kita sekarang tak nak putus. Takut masyarakat cakap. Takut orang kutuk. Takut terlepas. Ni doktor. Sayanglah bang. Kalau putih, doktor ni abang. Rugi. Kan senang. Tapi perangainya buruk. mentah lah dia doktor. Dia injek sana, dia injek sini. Esok dengan anak kita pun dia Jangan. Abang tak suka macam ni. Doktor tak doktor. Kalau tak ada akhlak, abang tak nak. Baru betul. Setengah orang dia tak kisah. Dia nak juga. Buruk pun buruk lah. Tak semayang pun tak apa lah. Janji ada duit. Maka tuan-tuan lihat kemusnahan akan datang kepada kita.